ฉันนั่นรวยนั่นรวยเลยงงกันนะจูเลยงงกันนะตายเลยโอ้ยหัวจิตใจยิ่งตะกี้ท้องรับประทานไงดิหัวจิตใจงงสู้ยาวกันนะจูยังไงสิดิ ตาดิวิชูเฮ้ยเบ็ดเชดองก์มัวน้องขับเส้นเลยโรลลี่สีเดียวเลยเนี่ยมันนึงจะเกมเมร่าก็แบกเป็กออกมาก็ดูงั้นสิปุ้งเอาหุ้มมาใครเดินนั่นตรายลำทำไม่ได้ ค่อยหัวใจมันจะจังกันตัวเลยไม่ตีขนาดตายเฉยๆอ่ะอาชีพผมเยอะค่อยหาหน้ามั่งในสุราค่ะเลย
벌써 이 레이블 좀 얌전하고 그래 보시기. 제가 마켓 맛 잠을 내. 그이는 제 작을리냐? 부자하기라. 没得 l 这个什么样吗很多人不 l a 的时候什么 l a 我就是满着想看那个光碰的脸的脸光的话嘛半头不给光脸皮那个人家看的嘛弄的脸的都要跟他们硬一样那个一种看的不这样的皮肤真的冻的嘛那酷的干嘛那酷的 아스가사이 라고 담다니 농사티는 따이 농 담만이나 고지 잣빵가 모르다이나 칼로라도 이게 코이나 허갈리시나 뭔가 호마카이데 람탐이고 뭔가 호마카이데 람탐마가 농 따바나도 이게 디 이싱 모토 가린가세 로이차키이데나 모토로 타바야다나 루자마탐다 게 암와 가래 도 이게 디 카라틀리엣 오래도 가서 티행에 마파 루자발로라가 이 루자바상에 코이스마이나 수마마 몰루션 로이바다 봉 머리데이 망아따레 코이스홀라코마탐다 숨 웅망아따래 하더니고 힘짜락들에 커피가 로이나 이 가운 탈락들에 탁박이 구토 탈락들에 마빠리 탁래 거의 아직래 이제 트라이벌 제가 매암 마팜다니 또 바잣 매암 로이나 레이시가 바잣 시아시아 바잣암 레이오래 아마닝다 干嘛？我真的不知道他们。不知道今天的肯定fresh嘛，对不？是，羊肉嘞，半个肉嘞，半个炸的嘞。 디마블 먹는 거 맞담 잠망 그래. 난 미파다 보가 가리 잠 못 봐가나. 꿈 맞반다 그래. 맞반 못 해. 9:30. 에 뭐 디마블 기 마켓다. 장닝 디 장닝 뭐니. 와 미. 어디 아서 온다니. 아도 아도 마켓에 찾아 찾아. 200 meters, turn left onto National Highway 129A. 레일겟. 처음부터 상대 말이 레일겟지. 지한테 그런대로 하이브 올래. 그것이 맨 left 잡대. 당다 뭔가 많이 불라라. 아까 나 어디 막 불라라 잡다. 뭐래 아힘이네. 걔는 따대다. 사실 디마불부디 오이라가 맨 바자르 펌도 리나타바
Semua sama market sing ni sisu, bazaram ni. Pijon bagi kagari, manung dah lagi mana saya dah nanti. Mana itu ni? Turn right onto New Motor Road. Tiap orang orang pura. Ayo ni jeng mana saya sih kan nato pun hanu saya jeli pagi si kabra kenapa tau puni. Mampur lale, lami jam payah tu. Tahu lagi kan? Kali jam mahu bersyukur apa le? Soai sih. Saya susah tu le. Wang he jing ni. Wang, cantik sangat na. Apa le? Oh, soai kan soai guna gaya kena ke? Yang kena. Soai guna mai tu nak kena. Apa umur? Oh, soai ada le. Fresh. Awak jatuh lah, awak jatuh. Awak jatuh itu pun mungkin pun juga. Mana lalu? Kita di jam jalan itu mana? Di mana town menung dah jauh ya? Oh, ini mai. Dengan ini pasal orang di mana lagi? Di mana? Sebenarnya tinggi ni. Kau jaga jauh pemain ni. Kau yang apa kayu pemahai ni? Kayu apa mana? Di Nagaland. Nagaland. Nagaland nanti di mana pulak aje? Si bana, si papang ni. Wow, tatulian. Oh ini. Senjata tadi. Kau yang di Senapati Changnya, Senapati Bazar Oi Mar esok aje. Pung ani makai tahu, tapi kau Senapati jauh leh hujung ni. Kau yang di kau yang bungi game tu jauh leh. Mau hari ini mai mana bapa pun dapat sakhi, bocah itu tangga bagi, koi magi, pot kerap pula ini. Do mana bapa pun dapat sanggi sih kan, menung ke menung dah. Ada. Oi, tolong je pung manga dah tolong punya koi hari ini jauh pada cepat na pung manga dah le. Ayuh kita pung manga tolong punya cepat sah nungki ni pung manga tau le. Ah le koi pung pada. Hujung-hujung aku hotel jauh lagi tu le, jauh ramai le. The classic hotel. Si dah lagi le. Dani. Mole. Move it.
Xong xong nhá nhà nên có phải chúng ta rồi phải nên ly khôi yếu ghi yếu đấy rùm đó yếu mà rùm sẽ cầm ai đâu cái nè TV mà lấy đấy chứ lấy thân bây giờ lấy thích là mong mà được bắt đầu đi TV mà lấy đấy thấy chưa chuồng rồi đi mà làm sao rồi ạ Asal nggak saya makan telur lalat, saya makan minyak kentang tu ibu. Khoi này là đi vào hotel gì mà mình đã The Classic Hotel này, 3 star này. Hồi đi đây bữa đi nung ngay hai ta lại có một không giấy in đi đây cái đi view chỗ u mà đấy chỉ là sao thằng là cái gì không nè. Mình mâm mâm bây giờ uống phần rồi. Mà bạn bên nhắm uống nhiều. Aku ingat si kalim cahdre, kalida, kalino cahno loi cah, rosu loi cahdre, mata manghan dre, cangna lak namae hai na, cahno apa saya dulu jauh ni, digla begini degi, digla begini degi cahno apa saya kita jauh ni tu, loi cahdre, kalino kita jauh ni lawe, lagi ni, hari ini kumpa keraga. Mai minta na face oil loh deh. Do kau makan deh. Cakap macam kita beri. Si gay susah apa ya? Do si gay sahaja loh. Kau makan deh. Nanti cakap orang ni. Pia je lah. Pada nak home dengan kau na. Lagi beri loh jauh. Nanti terus lima tahun lagi loh. Aku kau kamu kau ini pihon deh kan? Kau mana? Kau mana nak hayang sama aku? Ya tahu, sendiri tu aku yang betul. Kau tahu yang ni? Kau mana? Tapi kau mana? Kau mana hilang semua itu kan? Ini kalau guru guru tahu lor, jadi tu lah. Kau ni tu kau mana? Si ni cum si ni lo cakap ni. Atau anak gua home lor, asmanya lor ya bo, kali mana ni si zaman ni mana, dah boleh nak cerai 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 lawan lori punya, kan? Tak kena nuai. Tak lama lor, tak boleh dah jadi lor. Kau hafiz, halle KFC tadi cakap loh, lega. Kamu belum jual sah, nampak pasai Maya malai lagi. Masih nak leleng budi kari hai, ini kena dari hai nih. Kau hafiz cakap leh, kamu hotel lemu. Lao, ayo cakap, bye bye. Bye bye. Mamu. Oh, la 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 la. La la.
다 덥대. 어. 아, 아.